Asia Tenggara kembali panas. Malam ketika Malaysia membelasah Vietnam 4 hingga 0 di Stadium Nasional Bukit Jalil, seluruh rantau bagaikan disambar petir. Penyokong Malaysia bersorak seperti itu malam paling manis dalam sejarah rivaliti ASEAN, manakala di sebelah Vietnam, suasana berbeza total. Ia bukan sekadar kalah, ia adalah aib yang sukar ditelan. Empat gol tanpa balas, permainan yang dikawal sepenuhnya oleh Harimau Malaya, dan paling menyakitkan, ia berlaku di hadapan puluhan ribu mata yang menyaksikan mereka tunduk tanpa mampu bangkit. Sejak itu, media Vietnam tidak berhenti membedah punca kekalahan, mencari di mana silapnya, menuding ke arah taktikal, mental, dan disiplin skuad mereka yang langsung tidak menjadi malam itu. Tetapi di tengah segala kekalutan itu, satu nama berdiri paling tinggi di barisan hadapan, Kim Sang-sik, Pengendali Vietnam yang kelihatan paling terkesan, paling terbakar dan paling bernafsu untuk membalas semula. Jurulatih kelahiran Korea Selatan itu bukan watak yang mudah mengalah. Dari hari pertama beliau menjejak kaki sebagai pengendali skuad Vietnam, beliau membawa aura tegas, berdisiplin dan bercita-cita tinggi. Tetapi tiada siapa menjangka beliau akan diuji secepat itu dengan kekalahan yang sebegitu berat, 4 hingga 0 bukan sekadar angka statistik ia menunjukkan jurang sistematik di padang di mana Malaysia kelihatan dua langkah di hadapan dalam hampir setiap aspek permainan Malaysia tidak hanya menyerang mereka menekan mereka memerangkap Vietnam di kawasan sendiri memotong garisan hantaran memenangi second ball dan menutup ruang dengan organisasi yang membuat Vietnam kelihatan hilang arah Sangsi yang biasanya tenang di tepi padang malam itu kelihatan kaku tanpa reaksi taktikal yang mampu mematahkan rentak Malaysia Selepas wisel penamat, beliau tidak terus masuk ke bilik persalinan seperti biasa, beliau berdiri lama memandang padang, seperti sedang menonton ulang tayang mental perlawanan itu di kepalanya sendiri. Sejak malam itu, nada suara beliau berubah. Dalam setiap sidang media, dalam setiap kenyataan rasmi dan dalam setiap sesi latihan terbuka yang sempat dirakam media, Kim Sang-sik menampilkan wajah yang berbeza, bukan wajah panik, tetapi wajah seorang pemimpin yang tercabar maruahnya kekalahan ini akan jadi bahan bakar, katanya kepada media Vietnam sehari selepas perlawanan. Ayat itu mungkin biasa jika disebut jurulatih lain, tetapi bila ia keluar dari mulut Kim Sang Sik, semua tahu maksudnya lebih dalam. Ia adalah janji perang, bukan janji motivasi. Beliau mula menilai semula sistem, menonton semula klip perlawanan, memanggil staf analisis dan merombak struktur latihan mereka. Beliau sedar, untuk balas dendam, Vietnam tidak hanya perlu pemain lebih cergas atau lebih agresif. Mereka perlu sistem yang boleh melawan sistem, bukan hanya melawan 11 pemain di padang. Malaysia pula menikmati malam itu sebagai kebangkitan. Empat gol itu dijaringkan melalui empat babak berbeza, build up progresif, bola mati, counter press trap dan transitional overload menunjukkan Malaysia bukan hanya ada penyudah tetapi ada variasi serangan yang dilatih bukan kebetulan. Dion Cools dan Matthew Davis mengunci sisi kanan dan kiri, membuat Vietnam tidak mampu keluar dari tekanan White Channel, manakala bahagian tengah Malaysia dikawal oleh Ince dan Brendan Gan yang memenangi hampir 70% duel zon tengah. Tetapi paling menonjol, gol-gol itu bukan sekadar tentang taktikal, ia tentang mental. Malaysia bermain seperti pasukan yang percaya mereka layak menang dan Vietnam bermain seperti pasukan yang harap tidak kalah besar. Itu perbezaan paling menyakitkan bagi Vietnam, bukan kalah, tetapi kalah dalam mentaliti. Kim Sang Sik kemudian mula bersuara tentang perlawanan di Hanoi. Di Hanoi, kami akan jadi pasukan yang berbeza. Kami bukan akan minta Malaysia rasa hormat, kami akan paksa mereka hormat, katanya dalam satu klip yang tular di media sosial Vietnam. Ia membuat penyokong Vietnam kembali bangkit semangat. Stadium Maidin di Hanoi kini diramal akan menjadi neraka hijau untuk Malaysia penyokong Vietnam sudah mula mengatur koreografi, cen baharu dan provokasi psikologi untuk mengganggu build-up Malaysia. Mereka mahu tebus malu dan mereka mahu tebus dengan dominasi, bukan sekadar menang tipis. Bagi mereka, 1 hingga 0 tidak cukup, 2 hingga 1 tidak cukup, mereka mahu Malaysia rasa apa mereka rasa. Dalam sesi latihan Vietnam seterusnya, Kim Sang Sik menumpukan kepada empat elemen utama, resistansi kepada tekanan, progresi hantaran pertama, organisasi counter press, dan zone finishing yang lebih direk. Beliau menekankan latihan rondo intensiti tinggi untuk memaksa pemain skan sebelum terima bola, memecah budaya, kontrol dulu, fikir kemudian, yang jelas memakan Vietnam malam 4 hingga 0 itu. Beliau juga merangka sistem full back inverted build up mirip model Asia moden supaya Vietnam tidak hilang bentuk bila ditekan di wide channel. Dalam latihan set piece pula, beliau menuntut gol dari bola mati bukan bonus, ia senjata wajib. Vietnam kini mahu memaksimumkan setiap fasa permainan, bukan hanya fasa open play. Malaysia pula dijangka akan mengekalkan identiti mereka, pressing berstruktur 4-2-3-1, wide lock trigger dan transitional speed melalui sayap. Tetapi Sang Sik tahu, menafikan identiti Malaysia bukan dengan meniru pressing mereka, tetapi dengan mematahkan trigger pressing mereka. Jika Malaysia menekan bila bola ke fullback, Vietnam kini dilatih untuk bite press ke fullback, kemudian vertical release ke pivot zone 10 sebelum Malaysia sempat kompaskan shape. Itu blueprint yang sangsi mahu gunakan untuk hukum semula hukuman. Rivaliti ini bukan lagi tentang negara vs negara sahaja. Ia kini tentang sistem vs sistem, mental vs mental. Media antarabangsa mula menyorot bagaimana bola sepak ASEAN sedang berubah daripada emosi semata-mata kepada emosi campur data campur sistem. Dan di tengah perubahan itu, perlawanan di Hanoi bakal jadi ujian sebenar. Jika Malaysia menang besar di Bukit Jalil, itu Malaysia dengan kelebihan rumah. Tetapi jika Vietnam menang besar di Hanoi, itu Vietnam dengan kelebihan sistem yang sudah berevolusi. Dan itu yang Sang Sik mahu, beliau mahu dunia berkata, Vietnam bangkit sebab mereka berubah, bukan sebab mereka bermain di Hanoi. Penyokong Malaysia pula kini berhati-hati. Mereka menghormati semangat Vietnam, tetapi mereka tidak gentar. Kalau Vietnam mahu balas dendam, Malaysia mahu balas sejarah lama, kata seorang penganalisis sukan Malaysia di rancangan Astro Arena. Yang lain menambah, Vietnam boleh marah, tapi Malaysia bukan menang sebab Vietnam lemah, Malaysia menang sebab Malaysia sudah kuat. Tetapi nada di Malaysia tetap yakin. Mereka percaya mentaliti kebangsaan kini lebih matang. Mereka tidak akan panik bila stadium bergema kerana Malaysia kini membawa identity to silence hostile stadium, bukan identity to survive hostile stadium. Kim Sang Sik faham balas dendam paling manis bukan dengan chen, bukan dengan provokasi, tetapi dengan kemenangan yang lahir dari perubahan. Beliau tidak mahu menang satu hingga kosong lalu berkata, kami tebus malu. Beliau mahu menang besar lalu berkata, kami berubah sebab kami tercabar dan kami menang sebab kami layak. Dan jika Malaysia tidak berhati-hati, neraka hijau Hanoi itu bukan hanya membakar moral Vietnam, ia mungkin membakar peluang ranking Malaysia yang sedang meletup naik. Perlawanan ini kini menjadi perang naratif, perang sistem dan perang mental ia bukan lagi 90 minit bola sepak, ia 90 minit yang akan menentukan siapa pemilik masa depan bola sepak ASEAN 2025.